apa raga? Yang ke itu yang nicahan. Bang Easter di kuat tengur. Ada ganteng kan Bang Easter di anak lo lo. Berarti mak kali gua uparang Bang Easter di nya. Yo. Kali gua uparang gua ya. Raya ke pula. Raya bina bin na bino. Ubay beralih kerja. Kapa di? Timer. Ya. Beralih kerja. Oh, ubay beralih kerja. Ubay berhidung kerja. Panjang mana? Kapa di? Timer. Kano kelon, mak. Kano kelon. Buka kayu. Ya, boleh. Timer, ya. Hah? Bila yang buka padang. Mga hawa ti. Uy, hawa ka pa eh. Kana hawa ka later on, kaima. Di pa ka pong klo yangan ma ka? Ni u sabi ko klo tayo, ha? Gala ni anik lagi yan. Ayari ka. Kasi. Ilaw, anak ko pong klo. Kasi, tiyo. Ayan. Ilaw, anak ko pong klo. Sabi ni pala, Aji. Ilaw, anak ko pong klo. Kayo mak roh ke budak lagi ya. Bawa mak yo kalau gul kalon parang bang Easter dinyan. Ubi berada kerja ke budak. Nak kalon dia nak kalon betul. Bila ngan aku kalon diterima mak aji di nu kalon. Jadi kau kalon ki. Ya nu. Bila ngan aku kalon ke pelemah kero. Setiap kau ke pelemah berarti kan kalon. Berarti kalau kalon sin ayo. Apa mana ido? Ana aku pengen. Nakakalan deh, gale anu nakakalan no. Ya, gakalan. No, lo ku kalan ruhung jaro mana batu. Mati kan kalan si ora pro ruhung. Kaima ya. Ya betul kakalan singo ke ban. Hai kali kalan tu betul lo, mesti kali kalan. Gepule mah lo anak ku kalan gepule mah. Setia ka gepule mah berarti ka gakalan. Berarti gakalan. Ha. Kakalan tu pegale anu kan. Kurang liter es parang. Ha. Mau kuat mana awak? Ada mau berarti kalau kalon ni aku. Kuat mana? Oh, kuat. Kalau ni aku melipat. Melipat. Oh, dah kena duduk. Dah kena tukok, dah kena head ayo. Mukleot, dai bang mukleot. Mukleot. Dah kena head. Dah kena head ayo. Wah. Lagi rahit. Parang cukup. Lagi rahit? Oh, lagi rahit. Ati kecah. Ati kecah. Kamu nak? Lagi sabi. Lagi selangkut. Dek. Bu. Malang singgah dah puik dalam dia. Malang singgah dari bandar dah pakai ni puik. Malang singgah si kanalung dengan Mbak Easter di kat ruang bandar. Aku puap dong. Aku cuma nak lagian yang ya. Hai bang, mana mangga kalau pun gaji kau yang gugup teh tigli. Apa lu ayah? Aduh. Ninja Aron ya. Ayah. Ayah Ninja Aron nak pun. Menyuhana Ninja Aron. Ayah deh perkodok mak sih ngoli bangnya. Nanti ya mak kodok mak kah? Oh, perkodok. Memang babah ke kan? Lagi babah harakat teh lagi yang dikepung keluk ayah dengan mak ke. Kaima, ada leke. Mana kaya mak? Oh, memang roh lagi yang sini. Kalau roh. Oh, boleh ke. Adik. Kadik dah bu. Malang tengah bukan dah bu. Dia pun kalau lepon Mbak Easter di. Kan kalau aku tak. Kadik ulang dah. Kadik ulang dah. Hai, dek.